Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Kanda Timalan Pengurus yang dimuliakan Tuan Guru Datuk Mushira yang dimuliakan Yang Berhormat Datuk Seri Presiden, Tuan Guru Presiden, Sof Kepimpinan dan para perwakilan sekalian. Pertamanya Perlis mengambil kesempatan pada hari ini untuk mengucapkan tahniah kepada yang berbahagia Tuan Guru Datuk Mishirul Am yang dilantik semula menerujui Majlis Syurah Ulama PAS Perlis mendoakan semoga Allah Ta'ala sentiasa memberikan kekuatan dan kesihatan yang berpanjangan untuk terus memimpin Majlis Syurah Ulama PAS Keduanya Perlis menyokong penuh ucapan dasar yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden yang bertemakan Islam menyatukan ummah. Tema yang diangkat pada kali ini membuktikan bahawa PAS terus beristiqamah atas prinsip Islam dan berjaya melakukan islah dan tajdid mengikut situasi dan realiti yang mencabar. Yang ketiga, boleh juga mengucapkan sekalung penghargaan dan tahniah kepada Tuan Guru Presiden dan pimpinan yang telah membuat keputusan yang berani untuk menggunakan lambang perikatan nasional pada PRN Melaka. Yang keempatnya, perlis akan mengambil bahagian dalam sesi perbahasan ucapan dasar yang berhormat Tuan Guru Presiden yang menuju kepada tema Islam menyatukan ummah dan prinsip penyatuan ummah. Firman Allah Subhanahu wa taala, auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwa allazi fis samaa'i ilah wa fil ardi ilah wa huwa al-hakimul alim. Surah Az-Zukhruf ayat 84 yang maksudnya dan dialah Tuhan yang disembah di langit dan dialah Tuhan yang disembah di bumi dan dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Ayat ini Datuk Musyiraam bacakan dalam satu program di Perlis Forum Perdana Anjuran Dewan Ulama PAS Negeri pada 3 Januari 2021 yang lalu yang memberikan kefahaman kepada kita bahawa teras dan juga asas akidah kepercayaan yang mesti dipasakkan dalam jiwa umat Islam seluruhnya bahawa makhluk yang di langit dan di bumi hanya maabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ayat ini juga menjadi panduan untuk menyatukan ummah. Jadi penyatuan ummah ni bermula daripada kita semua. Ahli-ahli PAS. Pemulaan PAS yang mengajak semua ummah sama ada ummah ijabah iaitu orang Islam dan ummah dakwah seluruh, seluruh kelompok manusia supaya bersatu dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang lebih penting ialah kita sesama kita hendaklah menjaga kesatuan. Yang telah dibina sejak sekian lama. Perkukuhkan kesatuan ukhuwah dan kefahaman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan urusan menyatukan ummah di luar sana. Kalau di antara kita masih lagi bercakaran, bergaduh maka agenda penyantuan ini akan terbantut dan kadang-kadang mengundang kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan Guru Presiden telah menulis dalam satu artikel Minda Presiden yang bertarikh 3 Mac 2021 di atas di bawah tajuk perpaduan ummah dan perpaduan manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan langkah perpaduan umat Islam yang menjadi tonggak bagi memimpin manusia. Baginda menggabungkan golongan yang beriman iaitu Muhajirin yang berpindah daripada Mekah dan juga Ansar, kaum Aus dan Khazraj. Mereka disatukan dengan perpaduan sesama Islam berteraskan prinsip persaudaraan iman yang menghapuskan kebanggaan diri. Fanatik perkauman dan kekeluargaan yang menjadi kebanggaan bangsa Arab pada ketika itu. Dan seterusnya perpaduan itu disertai oleh golongan bukan Islam yang terdiri daripada kaum Yahudi, Kristian dan juga Majusi. Maka perkara yang terpenting sekarang ialah menyatu padukan parti-parti Melayu Islam yang mempunyai titik persamaan terhadap konsep perlembagaan dan juga parti bukan Islam yang tidak ekstrim dan bersama menerima asas perlembagaan. Maka perpaduan inilah gabungan yang diusahakan dengan penubuhan muafakat nasional dan juga perikatan nasional. Matlamat kita ialah menjayakan agenda besar perpaduan ummah dalam kalangan mereka yang mempunyai persamaan konsep iaitu berpegang dengan agama Allah dan janganlah berpecah belah. Kita menolak semua pihak yang menunjukkan tanda-tanda hendak merungkai asas penting ini daripada petunjuk Islam yang telah wujud dalam perlembagaan sehingga mereka bermatlamat untuk meminggirkan Islam dan juga kepimpinannya. Di sidang perwakilan sekalian, apabila tiba masa Tuan Guru Presiden kata, kita kena belok ke kanan maka kita kena belok ke kanan jangan ada yang belok ke kiri kalau tuan guru presiden kata kena belok ke kiri janganlah ada yang belok ke kanan dan kadang-kadang kita melalui satu perjalanan yang begitu panjang tiba-tiba tuan guru presiden kata kena U-turn kena patah balik orang berlis kata jadi kena belajar Perlis sebab Menteri Wilayah ada orang Perlis lah ni ha. Jadi kena U-turn U-turn ni kalau naik motor penunggang motor dia cenderung ke kiri, janganlah pula pemboncing dia cenderung ke kanan dua-dua ha. kena cenderung ke kiri, supaya tak jatuh motor, supaya tak rebah motor seterusnya usaha menyatukan ummah ini telah pun dinyatakan dalam perlembagaan PAS pasal 6 ada 11 perkara saya sebut 3 perkara saja yang pertama menyeru umat manusia kepada syariat Allah dan sunnah rasulnya melalui dakwah secara lisan tulisan dan juga amalan yang kedua memupuk dan memperkuatkan ukhuwah Islamiah dan menyuburkan rasa perpaduan di kalangan rakyat. Dan yang yang ketiga memperjuangkan hak dan kepentingan umat Islam di negara ini tanpa mengabaikan tanggungjawab melaksanakan keadilan terhadap seluruh rakyat Malaysia dan tanggungjawab mewujudkan keharmonian antara kaum dalam negara ini. Maka perlis mencadangkan beberapa perlis mencadangkan 5 cadangan <tuh> untuk sama-sama kita renung. Yang pertama, Presiden mencadangkan program diskusi karya ilmiah yang ditulis hampir kita kata ratusan buah buku kitab yang ditulis, yang ditulis oleh Tuan Guru Presiden dan beratus tulisan minda Presiden yang kerap ataupun selalu keluar maka Perlis mencadangkan agar program diskusi kitab-kitab, buku-buku yang dipilih dan juga tulisan Minda Presiden ha, dibuat ataupun dilaksanakan di negeri-negeri. Yang kedua, Perlis mencadangkan diwujudkan pemantau kepada negeri-negeri. AJK PAS Pusat lah pimpinan. Contohnya, Uh, yang berhormat uh, datuk panglima perang jadi uh, pemantau bagi negeri Perlis uh, untuk apa untuk menilai memberi nasihat kepada negeri tersebut dari dari aspek pengurusan dari aspek penambah keahlian keahlian dan juga program-program aktiviti dan juga keuangan. Maklumlah perlis ni negeri kecil, sumber tak banyak. Ha, mungkin Datuk Panglima Mapang boleh bawa kewangan untuk pergi ke negeri perlis. Yang ketiga, <coughs> mewujudkan rakan ta'akhi antara negeri. Contohnya perlis dengan perak. Ha, perlis dengan perak lah, kedah dekat sangat. Ha, perlis dengan perak, mewujudkan negeri ta'akhi, uh, Jawatan kuasa harian berperanan untuk bermesyarat sekurang-kurangnya contoh. Contohnya tiga bulan sekali bertukar-tukar pandangan ha, dari sudut pengurusan pentadbiran dan juga seni politik dan dan mungkin hasil bumi. Ha, Perlih ada harum manis. Ha, perak ada apa, buah durian batu kurau. Boleh bertukar-tukar hasil dan seumpamanya. Takat sebut dia ya, bawa tak. <laughs> Al musyri am orang pelih kena. <laughs> Baik. Rengkas dengan Ustaz. Baik, tiga. Tiga ini adalah penyatuan dalaman kita di antara kita. Yang keempat, diadakan liqa' terbawi antara rakan-rakan kita, PAS, UMNO dan juga bersatu. Dan silibus liqa' terbawi tersebut kita ambil salah satu kitab atau buku yang, digut, yang ditulis oleh tuan guru presiden kita untuk kita menyampaikan fikrah eh, kepada mereka dan memberikan kefahaman kepada mereka. Dan yang kelima program diskusi semula WINS, wawasan induk sejahtera dan juga dokumen hijau yang telah pun didokumentkan. Program ini <coughs> boleh dilaksanakan di negeri-negeri negeri untuk kita kembali memahami strategi pendekatan-pendekatan eh, <coughs> yang eh, di disampaikan itu pun yang telah pun disepakati bersama dan akhirnya <coughs> tuan guru presiden juga telah menulis dalam minda presiden pada 2 Ogos nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada raja dan pemimpin iza aradallahu bil amiri khaira ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya zakarahu wa in zakarahu a'anahu apabila Allah menghendaki kebaikan seseorang raja atau pemimpin itu nescaya dijadikan baginya pembantu ataupun menteri ataupun penasihat yang benar dan ikhlas jika pemimpin itu lupa atau leka nescaya diberikan peringatan jika pemimpin itu mengingati nescaya akan diberikan pertolongan kepadanya Wa iza aradallahu bihi ghayra zalik ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yuzakkirhu wa in zakara lam sebaliknya jika Allah menghendaki selain daripadanya keburukan kepada pemimpin itu nassaya diberikan baginya pembantu yang jahat jika pemimpin itu lupa dan lalai nassaya tidak diberikan peringatan dan jika dia mengingati nassaya dia akan diberi pertolongan kepadanya ayu abu daud maka jelas tamak kan baik uh, akhirnya uh, pelih juga memohon sedikit penjelasan terhadap uh, muktamar dewan ulama pas pusat yang baru-baru ini difahamkan berlaku sedikit masalah teknikal mudah-mudahan Allah taala membantu kebijaksanaan pimpinan untuk menyelesaikan masalah tersebut wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh